Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada doktor dan juga semua rakan-rakan sekalian. Saya Nur Farah Himinti Idros. Kami daripada kumpulan 6 akan membentangkan tajuk kajian kami adalah Intervensi Kaunseling untuk pelajar yang ketagih permainan video. Kumpulan kami terdiri daripada lima orang iaitu Komati dan saya sendiri Nur Farahin, Afif, Grant dan juga Ain Izzati. Terima kasih Farahin. Selamat menikmati kepada doktor dan rakan-rakan sekalian. Sekarang saya akan bentangkan bahagian pengenalan mengenai ketagihan permainan video. Menurut WHO 2022, World Health Organization, ketagihan ini berlaku apabila seseorang tidak mampu mengawal keinginan bermain walaupun menyedari kesannya. Perkembangan teknologi digital telah mengubah cara hidup pelajar terutamanya dalam akses kepada permainan video. Kajian menunjukkan bahawa 78% pelajar sekolah menengah di Malaysia bermain lebih 2 jam sehari daripada Ahmad et al. 2023. Walaupun permainan video boleh meningkatkan refleks dan kemahiran menyelesaikan masalah, ketagihan terhadapnya membawa kesan negatif seperti pengasingan sosial, gangguan tidur dan prestasi akademik yang merosot. Lim dan Hamzah 2024. Kementerian Kesihatan Malaysia juga 2023 turut melaporkan peningkatan 15% dalam kes pelajar yang dirujuk untuk bantuan psikologi akibat isu ini. Seterusnya, bagi penyataan masalah pula, Permainan video kini menjadi sebahagian daripada gaya hidup remaja. Namun, penggunaan berlebihan boleh membawa kepada ketagihan. Mas Husliati et al 2023. Kemudian, walaupun kaunselor sekolah berpotensi memainkan peranan penting, pendekatan kaunseling masih belum dilaksanakan secara sistematik mengikut Lindenberg et al 2022. Kekurangan latihan khusus, kesedaran yang terhad dan kekangan masa memburukkan lagi situasi. Oleh itu, fokus kajian ini dijalankan untuk menilai fokus kesanan intervensi kaunseling dalam mengurangkan ketagihan pelajar terhadap permainan video serta meningkatkan kesejahteraan emosi dan prestasi akademik mereka. Terima kasih. Hello, nama saya Grand Vera Bin Leri, P152156. Bagi tajuk ini, saya akan membentangkan mengenai sorotan-sorotan kajian yang lepas. Kajian-kajian lepas telah menunjukkan bahawa ketagihan permainan video berkait rapat dengan isu psikososial dan emosi. Sebagai contoh, bahwa pelajar yang ketagihan, permainan video cenderung mengalami satu sifat kemurungan, kebimbangan, serta kekurangan sokongan sosial daripada keluarga dan juga rakan sebaya. Oke, okay, yang pertama adalah gangguan kawalan diri akibat masa yang berlebihan dalam bermain video. Oke, okay, menurut kajian Innocent dan Deal pada tahun 2000, okay, tempo masa yang berlebihan dalam bermain video game uh, akan mengganggu kawalan diri mereka, terutama pelajar yang mana menyebabkan pelajar ini gagal dalam menguruskan masa mereka dan juga apa yang menjadi keutamaan dalam hidup dan prestasi akademik mereka. Oke, okay, seterusnya adalah kesukaran dalam mengawal implas. Oke, okay, yang mana uh, ketagihan ini boleh menyebabkan pelajar sukar untuk mengawal implas dan menjadikan permainan video sebagai jalan melarikan diri daripada tekanan hidup mereka ataupun tekanan kehidupan dalam dunia yang sebenar. Seterusnya yang kedua adalah CBT ataupun cognitive Behavior therapy sebagai rawatan yang berkesan. Oke menurut kajian yang pada tahun 2009, terapi tingkah laku kognitif atau CBT ini terbukti sangat berkesan dalam menangani ketagihan digital dengan membantu individu mengubah corak pemikiran negatif dan juga membina strategi dalam menguruskan diri mereka. Jadi di sini kita dapat lihat bahwa ketagihan bermain uh, video ini uh, memberi kesan terhadap psikologi dan juga sosial ya, di mana bukan saja menjejaskan kesehatan mental tetapi juga hubungan sosial kita dan juga keupayaan dalam menguruskan diri. CBT ini boleh dianggap sebagai intervensi atau keadaan yang berkesan dalam mengembalikan kesehatan hidup individu yang mana terjejas dengan ketagihan ini. Ketagihan bermain video dalam kalangan murid zaman sekarang merupakan isu yang semakin kita boleh cakap meruncing dalam era zaman sekarang. Uh, fenomena ini bukan berlaku secara kebetulan tetapi terdapat beberapa faktor yang menyumbang kepada ketagihan permainan video. Antaranya adalah yang pertama, kurang komunikasi keluarga. Seperti mana yang kita ketahui, zaman sekarang ni kebanyakannya ibu bapa adalah ibu bapa yang bekerja. Sehingga mereka sibuk terlampau sehingga menyebabkan anak-anak ini terabai. Okey dan seterusnya kalau kita tengok kat sini, pelajar ni akan mencari keselesaan daripada segi emosi mereka melalui permainan video yang mana di situ adalah merupakan pengganti untuk mereka. Faktor yang kedua adalah ketagihan bermain video. Seperti mana yang kita ketahui, permainan video ini mempunyai elemen-elemen yang menarik perhatian para pengguna ni di mana ia merangsang Uh, ganjaran maya, pencapaian tahap dan juga dia meningkatkan keterlibatan pemain tu. Uh, daripada sini ia hanya amat membimbangkan kerana ia boleh menjejaskan kualiti hidup pelajar dan juga tahap akademik pelajar seterusnya uh, hubungan sosial pelajar juga akan terjejas faktor yang ketiga adalah pengaruh rakan sebaya. Seperti mana yang kita ketahui, pelajar remaja sekarang ni sangatlah dalam fasa kehidupan yang sangat mudah dipengaruhi oleh persekitaran sosial terutamanya kawan-kawan, rakan sebaya. Untuk apa? Sebab mereka hendak diterima dalam kumpulan. dan tekanan sosial dan juga keinginan yang menonjol kemahiran meningkat kan masa bermain. Baik, untuk faktor yang terakhir iaitu faktor yang keempat adalah tekanan realiti kehidupan di mana bila adanya masalah keluarga, di situlah permainan video ni digunakan oleh anak-anak sekarang ni, remaja sekarang ni sebagai pelarian mereka daripada masalah emosi, masalah keluarga, akademik dan juga sendiri masalah peribadi. Di sini kita dapat lihat dunia maya ni memberi ruang kepada mereka untuk pencapaian segera dan juga kawalan diri yang tidak ada tempat lain pun untuk mereka utarakan. Jadi di sinilah mereka mencari peluang untuk melepaskan segala jenis emosi yang mereka rasa. Assalamualaikum ucapkan kepada doktor dan rakan-rakan yang dikasihi sekalian. Jadi saya akan sambung uh, pembentangan ini berkenaan dengan implikasi ketagihan permainan video yang berlebihan terhadap pelajar sekolah. Ketagihan permainan video merupakan satu isu yang semakin ketara dalam kalangan pelajar sekolah hari ini. Dengan kemudahan akses kepada telefon pintar dan komputer, pelajar mudah terjebak dalam permainan yang bukan sahaja memakan masa tetapi juga memberi kesan negatif kepada pelbagai aspek kehidupan mereka. Secara umumnya, terdapat tiga implikasi yang utama yang akan saya kupas. Jadi, poin yang pertama adalah pembaziran masa. Ramai pelajar menghabiskan masa berjam-jam bermain permainan video sehingga mengabaikan pelajaran, tanggungjawab di rumah serta waktu rehat yang seimbang juga turut disiasiakan. Kajian menunjukkan bahawa ketagihan ini menyebabkan penurunan motivasi untuk belajar dan kurang perlibatan dalam aktiviti pembelajaran. Selain itu, kajian lain menyatakan bahawa pelajar yang ketagih berisiko mengalami gangguan tidur dan pemakanan yang akhirnya menjejaskan kesihatan dan pencapaian akademik mereka. Poin yang kedua, pendedahan kepada kandungan yang tidak sesuai. Permainan video kini banyak mengandungi unsur-unsur keganasan, kata-kata kesat dan elemen seksual yang tidak sesuai dengan tahap umur pelajar. Kajian membuktikan bahawa permainan yang agresif boleh meningkatkan tingkah laku ganas dalam kalangan pelajar. Manakala, kajian seterusnya mendapati bahawa kanak-kanak yang terdedah kepada komen berunsur kebencian di platform seperti YouTube turut terkesan dari segi emosi dan tingkah laku. Seterusnya adalah kesan terhadap perkembangan kanak-kanak. Ketagihan ini bukan sahaja memberi kesan kepada akal kanak-kanak tetapi juga emosi dan sosial mereka. Kajian menunjukkan bahawa kanak-kanak prasekolah yang kurang bimbingan ibu bapa lebih mudah terjebak dalam permainan digital sehingga sukar untuk mengawal emosi dan sukar untuk berinteraksi dengan rakan sebaya. Kajian lain membuktikan bahawa ketagihan boleh menjejaskan memori dan tumpuan pelajar kajian seterusnya mendapati bahawa ketagihan permainan dalam talian turut dikaitkan dengan kemurungan dan kebimbangan dalam kalangan pelajar ini akan menjejaskan kesejahteraan psikososial mereka jadi kesimpulan dari implikasi ketagihan permainan video bukanlah isu remeh. Ia menyentuh pelbagai dimensi perkembangan pelajar dari segi akademik hingga kesejahteraan emosi. Oleh itu, semua pihak termasuk ibu bapa, guru dan kaunselor perlu bekerjasama untuk mengawal dan membimbing pelajar agar mereka menggunakan teknologi secara seimbang dan bertanggungjawab. Seterusnya, saya akan memberi peluang dan ruang kepada Izati untuk menyambung isi pembentangan beliau iaitu cadangan dalam mengatasi masalah ini. Okay, terima kasih kepada saudara Afif, saya Nurul Ayuzati Minteruzan akan meneruskan lagi pembentangan dengan carangan mengatasi ketagihan permainan video. Okay, macam yang kita tahu, permainan video memang menyeronokkan tetapi bila dia dah berlebihan, ia boleh menjejaskan banyak perkara dari prestasi akademik, kesejahteraan emosi sampailah ke hubungan sosial. Jadi kita tak nak berhenti setakat kenal masalah, kita nak bincang cadangan dan penyelesaian yang boleh kita ambil secara praktikal, menyeluruh dan yang paling penting boleh dilaksanakan. Jadi untuk atasi isu ini, kita perlukan pendekatan yang holistik okey yang maksudnya bukan pelajar sahaja yang perlu berubah tetapi ibu bapa guru dan juga kaunselor turut mainkan peranan jadi kami bersetuju untuk memilih tiga cadangan ini sebagai langkah untuk mengatasi ketagihan permainan video. Okey, iaitu yang pertama, pelaksanaan intervensi kaunseling menggunakan gabungan CBT dan MI, iaitu terapi tingkah laku kognitif dan motivational interviewing. Okay, jadi CBT mampu membantu pelajar kenal pasti pemikiran yang mendorong mereka main permainan secara kompulsif, iaitu secara uh, tanpa tanpa boleh dikawal dan ubah corak pemikiran itu ke arah yang lebih sihat. MI pula bantu tingkatkan motivasi dalaman pelajar secara berperingkat tanpa paksaan dan juga dengan sokongan empati dan galakan. Jadi menurut kajian oleh Emilia Darakarakan, bila CBT dan MI ini digabungkan dalam satu modul intervensi, pelajar bukan sahaja lebih terkawal tetapi juga boleh uh, mereka lebih faham ke atas setiap tindakan untuk mereka. Okey, seterusnya kita beralih kepada cadangan yang kedua iaitu penglibatan ibu bapa. Jadi dalam rumah ibu bapa lah yang paling berperanan. Okey, tapi kadang-kadang ibu bapa tak tahu cara yang terbaik untuk menghadkan masa skrin anak-anak mereka. Jadi ibu bapa perlu diberi pendedahan tentang literasi digital seperti cara menetapkan had, Uh, wujudkan peraturan penggunaan teknologi dan yang paling penting uh, yang paling penting komunikasi dua hari dengan anak. Okay, jadi kajian oleh CNOH uh, menunjukkan bahawa pemantauan ibu bapa yang tinggi serta komunikasi terbuka dapat mencegah penggunaan permainan video secara berlebihan Jadi sekolah juga boleh anjurkan bengkel khas untuk uh, ibu bapa kerana apabila ibu bapa celik digital anak pun akan lebih terbimbing okay, Jadi yang terakhir kita perlu sediakan alternatif yang menarik untuk pelajar. Okey. Kadang-kadang pelajar ketagih permainan sebab uh, platform itu mampu bagi mereka rasa yang seronok uh, ataupun uh, rasa seronok berjaya. Okey, jadi uh, kita perlu cipta satu platform yang lain yang mampu memberi pengalaman yang positif yang sama. Okay, contohnya dalam bidang sukan, uh, muzik ataupun uh, dalam bidang kelab akademik. Okay, jadi, bila pelajar aktif dalam kurikulum, mereka akan bina kemahiran sosial, belajar kendalikan tekanan dan bina identiti diri. Jadi, kajian Zhang dan rakan-rakan dapati pelajar yang terlibat dalam aktiviti fizikal secara aktif lebih mudah mengawal diri dan kurang simptom ketagihan. Jadi, pihak sekolah digalakkan kenal pasti minat pelajar dan buka peluang untuk mereka libatkan diri dalam aktiviti di luar bilik darjah. Okay, jadi, kesimpulannya... Isu ketagihan permainan video ni memang mencabar. Tapi ia bukan masalah yang tak ada penyelesaian. Okay, dengan gabungan intervensi kaunseling, sokongan ibu bapa dan penerbatan aktif dalam aktiviti yang sehat, kita mampu bantu pelajar bangkit dan jadi pengguna teknologi yang bijak. Okay, Sekian, terima kasih. Oke, okay, secara menyeluruh kita dapat simpulkan bahwa ketagihan dalam permainan video dalam kalangan pelajar merupakan isu yang sangat serius dan perlu ditangani oleh semua pihak, termasuk ibu bapak, guru, dan juga konselor. Oke, okay, ketagihan ini bukan saja menjejaskan prestasi akademik mereka, tetapi memberikan kesan yang negatif, terutama dari segi emosi mereka, hubungan sosial, dan juga perkembangan diri pelajar secara menyeluruh. Oke, okay, oleh itu, intervensi konseling yang sistematik amat penting dalam membantu pelajar sebagai contoh mengenal pasti puncak ketagihan mereka dan juga mengubat tabiat negatif serta membina uh, kemahiran dalam mereka mengurus masa dan juga diri ke arah yang lebih sehat. Oke okay, konselor juga memainkan peranan yang sangat penting dalam memberikan sokongan secara emosi dan juga memberikan motivasi dalam hidup mereka. Oke okay, dengan kerjasama semua pihak, oke okay, pelajar dapat mengurangkan kebergantungan terhadap permainan video. dan seterusnya membina satu kehidupan yang lebih seimbang dalam kehidupan mereka dan menjadi lebih bermakna dan berpotensi untuk berjaya bukan saja dari segi akademik mereka tetapi kehidupan secara pribadi